المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين أمين. حديث مرفوع حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوه قال حدثني أبو عثمان الوليد بن أبي الوليد عن عبد الله بن دينار Ani an bin Umar radhiyallahu anhu ma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala in abarran bil ayasila ay ar-rajulu ahla waddi abi Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu ma daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda Sesungguhnya sebaik-baik bakti adalah bakti seseorang yang menyambung hubungan dengan orang yang pernah dikasihi ayahnya. Tuan-tuan muslimin, musliman, sedang jemaah yang terahmati Allah sekalian, Alhamdulillah. Kamu dan selama-lamanya kita panjatkan setinggi-tinggi puji syukur pada Allah dengan izin taufik hidayah Allah subhanahu wa ta'ala jua pada malam ini kita sambung lagi bacaan kitab Al-Adabul Mufrad jilid yang pertama kita berada dalam bab birri man kana yasiluhu abu bab pada menyatakan berbakti kepada kawan ayah dalam bulan lepas kita dah lihat hadis yang disebutkan oleh Abdullah ibnu Umar juga. Kemudian beliau menceritakan peristiwa yang berlaku pada dirinya. Ketika beliau bertemu dengan seorang lelaki dan beliau mengetahui bahawa lelaki tadi Arabi tersebut adalah merupakan anak Sifulan bin Sifulan. ...cuma untuk mentakkitkan lagi. Untuk mengesahkan lagi, menguatkan lagi. Lalu dia bertanya, Alasta bina fulan, adakah engkau ini anak kepada si fulan? Di sini ulama' mengambil uh, pengajaran. Ulama' mengatakan bagaimana Abdullah ibn Omar ini seorang anak yang sangat mengambil berat tentang ayahnya. Bukan setakat ayahnya dia boleh tahu berkenaan dengan siapa ayahnya berkawan. Dan bukan setakat dia boleh tahu dengan siapa ayahnya berkawan, bahkan anak kepada kawan ayahnya juga dia tahu. Ini Abdullah Ibn Omar. Sebab Abdullah ibnu Omar mengetahui bahawa jalan untuk menggapai pahala daripada Allah Taala ataupun jalan untuk terus menghubung kebajikan dengan seorang ayah. Walaupun ayah kita dah meninggal dunia, tapi kita masih diberi ruang oleh agama untuk menyambung ihsan, menyambung berbuat baik kepada mereka dengan cara bagaimana Nabi menyebutkan, احفظ ود أبيك jaga buat baik kepada orang-orang yang pernah satu ketika dulu ketika ayah engkau hidup orang tersebut ada kedudukan di hati ayah kamu orang tersebut ada nilai pada diri ayah kamu maknanya orang tu ada kedudukan dan bersahabat berkawan baik dengan ayah kita ketika dia hidup dulu Maka cara kita nak menghubungkan kebajikan kita dengan ayah kita, nak buat kebajikan secara direct dengan dia, dia dah tak ada. Dia meninggal dunia. Jadi macam mana kita nak terus buat baik pada dia dengan cara kita menghubungkan hubungan dengan orang yang pernah ada hubungan dengan ayah kita. Sebab itu Ibn Abdullah Ibn Omar ni orang yang sangat prihatin. Sehingga dia boleh kenal sehingga pada anak anak kepada kawan apa kawan kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sebab tu dia bertanya alastabnu fulan. Adakah kamu ini anak kepada fulan bin fulan? itu pertanyaan tu hanya untuk mengesahkan lagi je. boleh jadi muka masa kecil dulu tak sama muka macam apa masa tua kan. Ha, muka masa, apa ketika dah tua ni maknanya dah ada misai, dah ada jangguk, dah ada jambang kalau orang Arab maknanya ada sedikit kelainan. So untuk mengesahkan. Ha, tapi dia dah rasa ini anak fulan bin fulan ni maka dia bertanya alasta bin fulan. Ha, tujuan dia adalah untuk memuliakan anak ini. Kerana apa? Kerana dia tahu itu adalah jalan untuk dia terus membuat kebajikan kepada ayahnya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sebab tu tuan-tuan beli lihat selepas daripada itu dia cabut kemuliaan dia. Kemuliaan seorang ulama yang terletak di kepalanya serbannya diangkat diletakkan kepada orang tersebut. Dan dia bukan setakat bagi duit kepada orang tersebut, dia bagi apa dia bagi himar ataupun dia bagi kenderaan yang dia naik dia ada dua kenderaan perkataan dia tibu ni maknanya dia apa dia rasa tak uh, puas naik apa naik kuda ataupun naik unta dia turun dia naik haiwan yang kedua maknanya dia, dia ada dua kenderaan yang digili-gili naik jadi Abdullah Ibn Omar ni memuliakan anak kepada kawan ayah dia ni sehingga dia sanggup memberi kepada anak kawan ayah dia ni menaiki kenderaan dia Bukan setakat hulu duit Sebab tu orang yang bertanya Orang yang ada di sekeliling Abdullah Ibn Omar Berkata Tak cukupkah kalau kita bagi mereka ni Dua dirham je Sebab mereka ni adalah A'rabi A'rabi ni orang yang orang kampung je Orang kampung 5 ringgit cukup dah ha, Kalau kita 5 ringgit cukup dah Sebab apa orang kampung nak makan apa Sangat nasi dengan budu contoh ha, Nasi dengan budu lebih ke 5 ringgit ha, Lebih kot zaman sekarang ni Ha, nak bagi bagitahunya ialah orang kampung ni belanja tak banyak kau bagi dua dirham cukup lah tapi tidak bagi Umar bin Al Khattab sebab dia nampak itu jalan kebajikan dia ha, maka dia letak kedudukan orang tersebut tinggi sehingga dia bagi pinjam ha, ambil kereta aku yang satu ni ha, naik kenderaan aku yang satu ni aku naik yang ni kau naik yang ni ha, tu bagaimana Abdullah bin Umar ha, memuliakan anak kepada kawan ayah dia itu ha, peluang kita untuk buat kebajikan setelah ayah kita dah tak ada. Tapi kita tahu kawan kepada ayah kita masih ada lagi. Ha, maka itu di antara peluang untuk kita menghubung kebajikan ayah apa kebajikan kita dengan ayah kita. Itu satu hadis yang kita dah lihat dalam kuliah yang lepas. Malam ini sambung hadis yang berikutnya masih dalam tajuk yang sama. Um, Hadir ini diriwayatkan. haddatsana Abdullah ibnu Yazid. Kata haddatsana Nabi Muhammad ibnu Yazid. Dia tak ada bin kat situ. Kata Hadda'tha Nabi Muhammad ibnu Yazid. Kata Hadda'tha Nabi Muhammad ibnu Yazid. Kata Hadda'tha Nabi ibnu Yazid. Dalam kitab Nabi Muhammad ibnu Yazid. Kata Hadda'tha Nabi Muhammad diceritakan Yazid. ibnu adalah seorang yang zahid seorang yang zahid dan dia terkenal dengan mustajab da'wah. Dia adalah orang yang mustajab doanya. Doa dia mustajab. Dalam kitab Fathul Allah apa Fathulllahus Samad um, diceritakan Abdullah Ibnu Syuraih ni um, batu yang ada di tangan bila dia berdoa kepada Allah Taala minta supaya ditukarkan menjadi tamar, Allah Taala tukarkan batu boleh jadi tamar. Ha, tapi kisah-kisah macam ni, tuan-tuan kata karut, ha. semua saya sebut dah sandaran tadi, tuan-tuan boleh buka kitab Allahus-Samad ada. Ha, kitab apa? Kitab Allahus-Samad ni saya tanya Syekh Awad al mangkus kenaan dengan uh, uh, syarah kepada apa al-adabul mufrad ni kitab mana yang terbaik syekh. Sudi uh, so bagi tahu cadangan kitab tu untuk dibaca. Uh, kalau tuan-tuan nak baca syarah lah. Uh, cuma terjemahan tu wallahu aala wallahu taala ala alam ada ke tidak uh, dalam bahasa Melayunya. Tapi dalam bahasa Arab itu antara yang dicadangkan oleh syekh untuk uh, kita baca supaya lebih luas faham kita terhadap Hadith-hadith yang ada dalam Al-Adabul Mufrad. Ha, sebab di sini, dia tak syarah. So, kita nak tahu sama ada kita baca kitab syarah ataupun kita dengar guru yang mensyarahkannya. Baik. Jadi, uh, Haywah bin Surah ini terkenal dengan Mustajabud Da'wah. Dan banyak lagi lah, ada dua tiga kisah yang dinukilkan di dalam kitab tersebut. Baik. Kemudian, Qala hadas ini Abu Uthman bin Al-Walid bin Abi walid An Abi Abdullah Ana Ibnu Abdullah bin Dinar, ani Ibnu Umar radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi kata apa? Inna abarral birri an yasilar rajulu ahla wuddi abihi. Nabi sebut sesungguhnya sebaik-baik bakti, ha, sebaik-baik bakti. An yasila Ar-rajulu ahlawud di-abihi adalah bakti seseorang yang menyambung hubungan dengan orang yang pernah dikasihi ayahnya. Baik. Dalam riwayat Muslim, dalam riwayat Muslim ada tambahan. Dalam riwayat Muslim, tambahan dia ialah, Ba'da idh yuwalli. Itu ada. Maknanya selepas daripada ahla wuddi abihi kemudian sambungnya ba'da id yuwalli. Ya ba'da id yuwalli ni maknanya ba'da mautih selepas daripada ayah kita mati. So maknanya ulama himpun daripada hadis-hadis ini kebajikan yang sebaik-baiknya, bakti yang sebaik-baiknya kalau kita nak buat selepas ayah kita dah meninggal dunia adalah menyambung hubungan dengan orang yang pernah ada hubungan dengan ayah kita. Dan riwayat Muslim tadi sebut selepas kematiannya, kematian ayah kita. Maknanya kebajikan kalau kita buat kita hubung hubungan dengan kawan ayah kita selepas ayah kita mati lebih besar berbanding dengan kita hubung hubungan dengan kawan ayah kita ketika ayah kita hidup. Nah, gitu. Ha, ha ulama ni faham itu daripada gabungan-gabungan hadis tu. Ha, maka dikatakan afdalul birri wal akmal, seafdal afdal bakti dan seakmal akmal bakti, sesempurna bakti. Ialah kita buat baik kepada orang yang pernah ada kedudukan pada ayah kita selepas ayah kita dah meninggal. Ha, Kemudian ulama ambil daripada abarral birni, abarral birni sebaik-baik bakti. Maknanya dalam kebaikan, dalam bakti itu pun ada maratib dia. Ada kedudukan yang berbeza-beza. Maknanya kita buat baik kepada kawan ayah kita ketika ayah kita masih hidup. Tak sama. Kebajikan dah, bakti dah, kebaikan dah, pahala dah, kita dapat tapi lebih lagi kalau kita nak ialah bila ayah kita dah tak ada kita masih lagi duk berhubung dengan orang tersebut. Kita masih lagi pi ziarah orang tersebut. Kita masih lagi pi bertemu orang tersebut. Kita masih lagi menyantuni orang tersebut. Ah ha, tu lebih. Ha, sebab kalau waktu ayah kita hidup boleh jadi sebab ada ayah kita. Kita bertemu dengan kawan ayah kita tu pun sebab ada ayah kita. Orang tu pun datang rumah kita sebab ayah kita ada. Bila ayah kita dah tak ada, orang tu pun tak datang dah rumah kita. Tapi kita pergi juga rumah dia. Walaupun dia tak datang dah rumah kita sebab tak ada dah kawan dia kat rumah kita. Kita sebagai anak pergi ziarah dia. Pergi hubungkan hubungan tersebut. Teruskan hubungan tersebut. Apa ha, hal itu lebih besar berbanding kita hubung ketika ayah kita masih hidup. Ha, boleh jadi juga ulama kata kita hubung ketika ayah kita hidup sebab kita rasa malu pada ayah. Ataupun kita buat tu kerana ayah. Ha, ayah yang suruh kita buat baik kepada kawan-kawan dia. Tapi bila ayah dah tak ada, tak ada orang suruh. So kita kita pilihan kita sendiri untuk kita hubungkan hubungan tersebut. Sebab tu ulama mengatakan pahala kita hubung selepas ayah tak ada lebih besar berbanding dengan ketika ayah kita ada. Ha, itu tu beberapa pengajaran yang ulama kutip daripada hadis baginda Nabi. Ha, cuma nak boleh buat baik kepada apa? kepada kawan ayah kita ni maknanya ketika hidup dia kita kena cakna lah kena kenal siapa kawan ayah kita yang dia selalu duduk keluar minum kat kedai mamak tu siapa ya ha, kena pergi tengok sekali ataupun yang dia selalu jemput datang rumah tu siapa ha, kita kena kenal ha, maknanya kalau ayah kita meninggal ha, yang ni kawan dia kita hubungkan dah meninggal yang ni kawan dia anak dia pula ah ha, tu lama aja sambung dan sambung dan sambung bukan habis dia ayah kita dengan kawan dia saja tapi kita dengan anak kawan ayah kita pun berkawan ah ha, tu silaturrahim apa? nak panggil silaturrahim dia tak melibatkan rahim hubunganlah lah ha, kalau silaturrahim ni yang ada hubungan rahim dengan kita anak beranak kita hanya tu dipanggil silaturrahim cuma kita orang Melayu ni panggil silaturrahim semua Ah ha, hubungan silaturrahim. Hubungan silaturrahim ni lebih kepada anak beranak yang ada hubungan rahim. Ha, kita dengan sepupu kita ada hubungan rahim. Hubungan rahim kita berhubung di mana? Di tu. pok ha, pak saudara, mak saudara, belah siapa, belah bini kita ke belahan apa, belah anak apa, belah-belah ayah kita ke, semua ada hubungan rahim. Yang ni ni tak ada hubungan rahim, suku sakat. Tapi sebab dia ada kedudukan di hati ayah kita Ketika ayah kita hidup, maka kita buat kebaikan kepada orang ni, ayah kita masih dapat kebajikan pahala sampai kepada dia. Ha, tu cara kita nak buat baik pada ayah selepas daripada daripada ayah tak ada. Ha, cuma rolik hari ni ke, biasanya anak tak akan kenal kawan ayah dia. No, macam mana anak tak peduli dah pun kawan ayah dia siapa? Kecuali keluarga yang betul-betul cakna. Keluarga yang betul-betul cakna, Ata kawan anak pun dia tahu. Sepuluh orang anak dia, anak dia yang sulung, dia tahu kawan anak dia siapa, siapa, siapa. Saya pernah jumpa keluarga yang jenis macam ni. Mak dia sampai ingat nama. Ingat nama kawan anak dia, yang sulung, yang kedua, yang ketiga, kalau ada enam orang, semua kawan anak dia, mak dia kenal. Bukan setakat, apa, bukan setakat nama, duduk kat mana kenal. Bila dah besar ni, kerja pun tahu. Ha, uh, yang anak pula tahu ya apa ayah dia ni kawan dengan siapa. Berapa orang anak ada? Anak-anak tu pula dia kenal pula. Ha tu orang hubung sungguh. Ha, uh, orang hari ni, zaman-zaman kita hari ni, zaman-zaman gadget ni orang tak peduli dah benda-benda macam ni. Ha uh, ziarah-ziarah anak beranak ni pun jarang dah. Ha, uh, yang yang ada hubungan rahim dengan kita pun jarang dah kita ziarah. Ha, uh, sebab masing-masing sibuk. Dah. Uh, sibuk dengan apa? Dengan, dengan apa? Dengan dunia gadget itu lah mungkin. Uh, dulu uh, orang apa? Orang tua tua dulu ajak pergi ziarah sepupu ni macam adik beradik orang tua dulu ajar pada kita sekarang ni sepupu macam jauh sangat lah. dua pupu dekat lagi dulu orang tua ajar pada kita dua pupu anak kita sekarang ni tak kenal dua pupu pak sedara tak rasa macam ayah dah orang Arab masih membahasakan diri dengan abi pak saudara ah ha, tu akrab kita Melayu dulu gitu pak saudara ah ha, macam ayah kita kadang-kadang boleh pi tidur rumah dia pi makan rumah dia hari ni payah dah nak cari anak anak kita pi tidur rumah pak saudara dia mak saudara dia ha, sebab rasa mas, makin jauh makin jauh hubungan tersebut tu yang ada silaturrahim yang tak ada silaturrahim tuan-tuan boleh jadi zaman sekolah-sekolah dulu pi tidur rumah kawan Duduk pun, pi duduk apa pi study rumah kawan tidur rumah kawan ah uh, ayah kawan tu apa anggap kita ni macam anak dia uh, beli bakat beli-beli benda uh, ingat untuk kita sekali tapi hari ni tak ada rasanya macam tu kalau ada pun jarang-jarang kita jumpa ah uh, tu zaman apa zaman silih berganti uh, berubah uh, maka uh, semakin lama semakin hilang apa semakin hilang hubungan-hubungan uh, yang sepatutnya yang agama ajar supaya kita teruskan. Uh, tu dua hadis uh, berkenaan dengan orang yang apa nak suruhan Nabi, saranan Nabi supaya kita terus hubungkan orang yang pernah ada tempat di hati ayah anda kita. Baik. Bab yang kedua bab la taqta man kana yasilu abaka fayutfa anuruk. Uh, ini ni natijah dia. Bab pada menyatakan jangan engkau putuskan hubungan orang yang pernah memberi mempunyai hubungan baik dengan ayahmu. Jika tidak, jika kita memutuskan tu, nescaya dipadamkan cahaya keimananmu. Ha, ah, ini tambih, ha, ah, ini peringatan daripada daripada Rasulullah. Baik. Asbahon akhbaron Nabi Syuru Muhammadin qala akhbaron Abdullah Abdullah sini Abdullah ibn al-Mubarak Ah, sini Abdullah ibn al-Mubarak. Qala akhbarana Abdullah ibn al-Lahid. Qala akhbarani Sa'd Sa ibn al-Ubadah al-Zuraqi. Anna abahu, abahu, abah Ubadah al-Ansari. Qala kuntu jalisan fi masjidil madinati ma'a um, ma Amrin ibn Uthman. Famarra bina Abdullah bin Salam. Muttaki'an ala bin akhihi. فنفذ عن المجلس ثم عطف عليه فرجع عليهم فقال ما شئت عَمْرَ بن عثمان مرتين أو ثلاثا فوالذي بعث محمدا بالحق إنه لفي كتاب الله عز وجل مرتين لا تقطع من كان يصل أباك فيطفأ بذلك نورك Baik. Satu lagi hadis yang diceritakan oleh Sa'ad bin Ubadah Az-Zuraqi. Anna abahu ayahnya, aa, ayah Ubadah Al-Ansari itu, dia berkata, Kuntu jalisan fi masjidil Madinah. Sa'ad bin Ubadah Az-Zuraqi, dia berkata bahawasanya bapaknya telah berkata. Ayah dia kata, Aku pernah duduk di masjid Madinah bersama dengan Amrin ibni Uthman. Amrin ibnu Uthman ni anak sulung kepada Uthman ibnu Affan. Uh, nama dia Amrin. Ulama sebut satu uh, seorang nama Amrin, seorang nama Umar. Uh, yang ni yang sulung. Akbar walad ibni Uthman. Hmm, anak kepada Uthman ibnu Affan yang sulung antara apa antara kibarut tabi'in antara ulama uh, tabi'in yang yang hebat yang besar um, dia kata apa aku pernah duduk di masjid Madinah bersama Amrin ibnu Uthman yakni anak kepada Uthman ibnu Affan lalu datang melintasi kami Abdullah bin Salam ha, Abdullah bin Salam ni kan sezaman dengan Uthman bin Affan Abdullah bin Salam ni kan habrul yahud Abdullah bin Salam ni asal nama dia adalah Al-Husain ibnu Salam. Husain dengan sad ha sad ya nun asal nama dia Al-Husain ibnu Salam. Seorang ulama Yahudi. ha, asal dia. Bila dia ni ulama Yahudi, dia duk baca kitab-kitab samawi sebelum daripada itu, sebelum daripada Quran, duk cerita dah nanti akan lahir Nabi akhir zaman dan akan berhijrah ke bumi Madinah. Ini Al-Husayn bin Salam ni ataupun Abdullah bin Salam ni. Dia duduk baca dah dalam kitab tu. Dan dia kenal sifat-sifat Nabi akhir zaman ni dah cerita, dah diceritakan dalam kitab Samawi sebelum Quran secara detail. Maka dia duduk minta dengan Allah Ta'ala supaya Allah Ta'ala panjangkan usia dia supaya dia sempat bertemu dengan baginda Nabi. Ha, maka Allah Ta'ala kabulkan ha, Abdullah bin Salam ni kan seorang ulama So kerja dia dalam sehari dia bagi tiga Satu, masa dia pergi bekerja Yang kedua, satu masa yang kedua dia guna untuk mengulang kaji Yang ketiga dia guna untuk mengajar Itu ha, Abdullah bin Salam Dalam sehari dia bagi tiga jadi uh, dia Abdullah bin Salam sendiri menceritakan ketika mana aku berada di puncak bukit apa di puncak pokok kurma. Uh, tengah buat kerja untuk mengutip buah tamar. Apa ladang tamar yang dimiliki oleh mak saudara dia. Ketika aku duduk di atas pokok tu tiba-tiba datang orang bagi tahu kepada dia bahawa baginda Nabi Muhammad Nabi akhir zaman telah sampai ke bumi Madinah. Tak semena-mena terpacul keluar di mulut dia kalimah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ha, dia kan orang Yahudi. So keluar kalimah yang Islam aja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Makcik dia yang ada kat bawah tu khayyabakallah. Celaka engkau. Maknanya engkau ni sebenarnya dah standby dah ready nak peluk Islam rupanya. Nak tinggal agama yang kita anuti ni. Ha, cuma, Uh, akhirnya makcik dia ni pun perlu islamlah semua ahli keluarga dia perlu islam terus dia turun daripada pokok tamar tersebut dia bagi tahu pada makcik dia yang dia dah lama mengkaji tentang nabi akhir zaman ni sekarang dah datang dia tahu dia sangat-sangat gembira lalu dia lari menuju ke tempat orang yang pada masa tu tengah berkerumun untuk melihat baginda nabi uh, tak ada CCTV masa tu tak ada kamera live pada masa tu so pasal pasal pergi tengok So dia pergi tengok, dia kata daripada jauh aku melihat wajah lelaki ini laisa biwajhi kadza. Wajah lelaki ini aku tengok tak ada tanda-tanda pendusta langsung. Macam mana nak bayang? Tak ada tanda dusta. Tuan-tuan tengok muka saya muka ada muka penipu ah. Ada tuan-tuan eh? Tuan-tuan tengok ustaz terutama yang jawab ubat kat luar lagi tuan-tuan tak percaya dah. Ya, saya datang ni di hujung kuliah kan? Saya datang ni ada bawa barang sikit kat luar ni. Ah, ustaz ni penyangak dah. Kan? Tuan-tuan tak percaya kan? Tengok ustaz. Di wajah Nabi, tak ada tanda-tanda penipu ni. Tanda-tanda ah, dusta tak ada. Dia kata, aku pun pergi masuk menyusup. Nak masuk dekat dengan Rasulullah. Ah, nak duduk dekat dengan Nabi. Nak dengar apa yang Nabi sebut? Kalimah yang pertama dia kata, aku dengar Nabi sebut. Nabi kata, Afshus salam. Sebarkan kedamaian. Nabi tak suruh bergaduh. Nabi tak ajar kita bergaduh. Kita bergaduh. Adik beradik bergaduh. Yang ada hubungan rahim, bergaduh kita. Adik beradik, umpat mengumpat. Adik beradik, umpat mengumpat. Ada dalam satu grup, family, kita buat grup lain. Kita dengan dia je. Sebab apa? Nak mengumpat abang dan kakak kita. Mula-mula kalimah yang Nabi sebut terpacut di mulut Nabi bila sampai di bumi Madinah. Rakyat Madinah dengar ialah afsus salam. Sebarkan kedamaian. Apa duk caci-caci orang ni? Haa, gitulah ibarat dia. Zaman kita gini. Sebarkan damai. Sebarkan kedamaian. Akhir hadis tersebut, Tadukhulul jannata salam Saya tak nak cerita yang tu. Akhirnya Abdullah bin Salam pun bila dia ada peluang masuk dekat dengan Rasulullah maka dia pun aku, apa dia pun cerita aku pun menyebut asyhadu alla ilaha illallah aku pun bersyahadah. Bila aku bersyahadah Nabi dengar suaraku Nabi toleh padaku Nabi pun tanya masmuk kamu nama siapa? Lalu dia pun kata nama aku Al Husain bin Salam dia kata. Nabi menjawab bal Abdullah bin Salam. Ha, Nabi bagi nama bukan Husain nabi kata tapi nama engkau adalah Abdullah bin Salam maka kata Abdullah bin Salam tidak ada nama yang paling aku suka selepas daripada itu ialah nama Abdullah bin Salam kerana dia dah jatuh cinta dengan Rasulullah so tak ada cinta, apa cinta yang lain kasih yang lain apa yang datang daripada kekasih buah hati dia itulah yang terbaik itu orang cinta walaupun perit menanggung itu adalah manis Itu cinta Perit menanggung rindu. Tapi itulah kemanisan dalam bercinta. Tak percaya tengok Piramli. Kenapa dia boleh sanggup duduk bawah rumah? Duduk je, menangis sampai buta. Kenapa? Nampak seksa kita di luar melihat dia seksa. Tapi dia sedang berseronok dengan orang yang dia cintai. Orang yang berseronok dengan Tuhan, tuan-tuan akan lihat dia begitu. Kita tengok seksanya dia beribadat. Dua rakaat demi dua rakaat, dua rakaat puasa syaban, puasa rajah. Dia sedang berseronok dengan Tuhan dia. Dia berzikir tak berhenti-henti. Kita kata berzikir apa ini? Karut marut khurafat. Imam Ahmad bin Hanbal kata, Dahu yafrahu nabilah. Biarkan mereka sedang bergembira dengan Tuhan. Seksa kita tengok. Dia sedang happy dengan Allah. Ini cinta. Hanya orang yang ada cinta akan faham bahasa cinta. Orang tak ada cinta tak akan faham bahasa cinta. Sebab tu kita marah anak kita yang ada yang ada pakwa ada makwa sebab kita tak tak faham bahasa dia. Kita tak faham bahasa cinta dia. Cuba kita yang berada di tempat dia. Oh, angau macam anak kita juga. Lebih dahsyat daripada itu boleh jadi zaman kita muda-muda dulu. Naik basikal tua je kita. Bawa makwa duduk belakang. Ha, anak kita tak ada bawa makwa-makwa ni, tapi hanya duduk message WhatsApp je, tanya makan apa itu ini je. Kita lebih dahsyat lagi bawa anak darah orang boleh jadi. Tapi hanya orang yang ada rasa cinta akan faham bahasa cinta. Dan bila ada rasa cinta, dia akan berbahasa dengan orang dia, yang orang yang ada cinta tu dengan bahasa cinta juga. Nah, sebab tu dia akan dapat cinta. So dia akan lalu melalui hati yang cinta ke hati yang ada cinta. Nah, so kita tak akan tengok orang dengan benci. Sebab apa? Tengok orang dengan cinta. Ha, itu yang Rasulullah dan Allah Subhanahu Wa Taala bawa ajarkan pada ummah, Allah Taala ajarkan kepada hamba dia. Ha tu ke mana dah? Cinta cinta pula tuan-tuan. Ha tuan-tuan nak bercinta pula. Boleh ada orang salah. Baik, ha cuma hujung-hujung ni mencinta dengan Tuhan. Ha gitu. Mana tadi? Ha jadi Abdullah bin Salam ni nama yang Nabi bagi. Ha so dia rasa sukanya nama ni yang diberi oleh Rasulullah. Kemudian kisah tu panjang lagi tuan-tuan boleh lihat dalam kitab Ayatuss Sahabah. Uh, apa uh, suar min hayatis sahabah uh, di antara kisah-kisah para sahabat pilihan yang ada dalam kitab tersebut baik pada masa tu pada masa itu Abdullah bin Abbas ni lalu famarra Abdullah ibnu Ab Abdullah bin Salam Abdullah bin Abbas Abdullah bin Salam lalu muttaki'an ala bani akhihi uh, bersandar pada anak saudaranya bukan duduk bersandar tu macam mana kita nak faham. Lalu datang melintasi kami Abdullah bin Salam. Duduk bersandar pada anak saudaranya. maknanya dia datang, dia lalu tu dalam keadaan dia bersandar pada anak saudara dia. Bersandar ni pula bukan sebab sakit ulama sebut. bukan kerana sakit dia bersandar pada anak saudara dia. Berpapah dengan anak saudara dia. Saja sebab kasih pada anak saudara. Ha, macam kita lah kan, letak tangan atas bahu. Sebab apa? Kadang-kadang jalan letak tangan atas bahu dengan anak-anak kita. Ha, sebab nak suruh nak rasa suruh, ha, akrab antara kita dengan dia. Dengan anak muda kita kan, yang umur belasan tahun. Kita berjalan kat luar, kita kadang-kadang letak tangan atas bahu. Tujuan apa tu? Letak tangan atas bahu macam berpapah gitu. Tujuan nak suruh makin akrab kita dengan dia. Ha, begitulah Abdullah bin Salam ni ketika dia lalu di depan Amri bin Uthman anak apa anak Sayna Uthman ni dia lalu dalam keadaan muttaqian ala abni akhihi ah ha, gitu anak saudara dia fa ha, nafadha'anil majlisi thumma atafa alayhi faraja'a alayhim fa hingga dia berlalu meninggalkan majlis tu Abdullah bin Salam keluar daripada majlis tersebut kemudian dia merasa kasihan kembali pula kepada mereka lalu Abdullah bin Salam pun berkata dia kata kepada apa? Kepada apa? Kepada Amrin bin Uthman lah. Kepada anak ibnu Uthman ni. Uh, anak apa? Anak Uthman bin Uthman. Dia kata apa? E, uh, Masyikta Amr bin Uthman. Ha, uh, Masyikta Am apa? Amr bin Uthman ni. Uh, buatlah apa yang kau rasa kau nak buat. Uh, isna Masyikta. Itu maksud dia. Uh, beliau berkata dua tiga kali. Apa yang kau inginkan wahai Amr bin Uthman. Sebab apa ni? Kata Abdullah bin Salam sebut macam tu kepada anak Uthman bin Uthman. Sebab ketika Abdullah bin Salam ni lalu, berkali-kali dia duduk lalu, dia lalu kemudian dia rasa kesian dia masuk balik. Amrin, Amrin Ibn Uthman, anak Uthman bin Affan ni, tak toleh pada dia. Sedangkan dia tahu, Abdullah bin Salam ni kawan kepada ayah dia Uthman bin Affan. Dan kawan kepada Rasulullah, Abdullah bin Salam ni. Tapi dia buat macam tak nampak dan dia tak peduli. Aa, maka Amr bin apa Abdullah bin Salam rasa kesian dengan apa dengan anak Uthman bin Affan ni lalu dia pun datang dia pun bagi tahu. dia kata apa? Fa wallazi ba'atha Muhammadan bil haqqi innahu la fi kitabillah. Dia kata apa? Demi Allah yang telah mengutuskan akan Muhammad dengan kebenaran. Sesungguhnya terdapat pada kitabullah dalam kitab Allah yakni Taurah di sini. Ha, terdapat dalam kitab Allah yakni dalam kitab Taurat. Ha, kitab Taurat yang diturunkan kepada Nabi Musa. Ha, ini Abdullah bin Salam sebab ya dia Habrul Yahud, dia ulama Yahudi. So dia tahulah berkenaan dengan kitab Taurat. Dikata dalam kitab Taurat ada sebut Allah Taala kata la taqta man kana yasilu abaka fayutfa bi dhalika nuruk. Allah Taala sebut dah dalam kitab dulu. Bukan dah bukan dalam hadis nabi saja ada ajaran ni. Dalam kitab dulu pun dah disebut dah kata Abdullah bin Salam. Apa dia? Jangan engkau memutuskan hubungan dengan orang yang pernah berhubungan dengan ayahmu. Jika tidak nescaya jika tidak tu maknanya jika engkau memutuskan hubungan dengan orang yang pernah buat baik kepada ayah, ada kedudukan di, di sisi ayah di hati ayah nescaya memadamkan dengan yang demikian itu cahayamu cahayamu sini dia kata yakni cahaya keimanan nah ha, tu satu pendapat ada pendapat lain sebut cahaya sini uh, al-iraqi al-iraqi mengatakan cahaya di sini adalah cahaya di hari akhirat nanti ha, sebab di hari akhirat nanti kan masing-masing berjalan apa berjalan di dalam cahaya orang-orang ha, munafik Allah Taala cerita orang-orang munafik lelaki dan perempuan akan berkata kepada orang mukmin umduruna naqtabismin nurikum ah ha, tolong tunggu kami sebab kami nak tumpang cahaya-cahaya kamu orang-orang ha, yang beriman kita semua ni akan ada cahaya Allah Taala beri ha, mengikut kadar amal kita Ha, jadi orang-orang munafik bila dia tengok cahaya orang-orang mukmin ni terang benderang, mereka berjalan dalam cahaya yang terang benderang, maka orang-orang munafik berkata kepada orang mukmin, "Unduruna naqtabis min nurikum." Tunggulah kami, kami nak tumpang cahaya berjalan sekali dengan kamu. Maka dijawab kepada mereka, "Qilar di'u wara'akum faltamisu nura." Kalau kamu nak cahaya yang kami milik pada hari kiamat ni, kamu baliklah semula ke dunia. Sebab cahaya ini kami cari dia, kami cipta dia ketika di dunia melalui amal soleh kami, melalui taat yang kami buat ketika di dunia dulu. Ha, sebab tu ada ulama mengatakan cahaya ini adalah cahaya keimanan daripada keimanan itu buahnya adalah ibadah, ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Dan ulama mengatakan bukan setakat memutuskan hubungan dengan orang yang pernah buat baik kepada ayah kita sahaja menyebabkan hilang cahaya. Bahkan kata ulama segala maksiat dan dosa itu adalah kegelapan dan segala kebaikan dan ibadah itu adalah cahaya. Semaknanya so, kita buat maksiat maka kita akan diselubungi dengan kegelapan. Maknanya cahaya semakin hilang daripada kita, semakin malap daripada kita. Bila kita buat kebaikan dan ketaatan, kita akan diberi cahaya oleh Allah taala. Bukan setakat di dunia cahaya tersebut tapi di akhirat sana Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada kita cahaya. Itu yang di apa yang dan yang, yang ada dalam surah apa? Surah At-Tahrim. Atmim lana nurana. Ha, sempurnakan, lengkapkan, cukupkan kepada kami cahaya kami. Ha, sebab apa tu? Nak berjalan di akhirat dalam gelap tak nampak nak pergi ke mana. Ha, jadi kita perlu kepada cahaya. Sebab tu cahaya ni disebut dalam hadis-hadis yang lain, ada orang yang cahaya dia hanya sebesar ibu jari. Maknanya sebesar pelita. Pelita apa? Pelita minyak apa? Minyak tanah. Uh, orang oh, yang tu tak nampak dah. Tuan-tuan dah. Tuan-tuan yang duduk di zaman apa? Tuan-tuan tak sempat boleh jadi saya sempat sebab saya tua dah. Uh, zaman apa? Zaman lampu ni kadang-kadang padam kan. So buka apa? Buka buka pelita minyak tanah tu. Dengan lampu apa? Dengan api pun yang mana merah. Uh, dalam kegelapan tu mesti kan-kan duduk dekat-dekat adik-beradik kita malam tu. Ha, sebab oh, tak nampak, nak pergi dapur pun tak ada, ada satu pelita je. Kalau bawa, kat keluar ni gelap semua. Itu ada orang yang Nabi kata, lampu dia, cahaya dia hanya sebesar itu saja. Ha, dan ada orang yang lebih besar daripada itu, lebih besar daripada itu. Ada orang yang macam spotlight besar dia. Ha, yang ni yang orang nak tumpang ni. Ha, kita nak biar kita ada cahaya yang macam spotlight. Di saat tak nampak, kita boleh beam. Apa dipanggil light beam eh? Dipanggil. Ha, ke apa istilah dia saya pun tak tahu. Cuma nak beritahu ni, nampak jauh. Macam satu kilometer ke depan kita dah nampak dah. Ha, ini salah satu daripada jalan kita dapat cahaya buat baik. Kepada orang yang pernah ada tempat di hati ayah anda kita. Ha, ini ha, jarang-jarang orang nak buat kebajikan ni. Ha, tapi dalam adabul mufrad kita belajar. Ha, untuk kita beramal dengan dengan apa yang disebutkan oleh baginda Nabi. Bukan setakat dalam hadis Nabi. Apa yang kita baca ni ada dalam kitab. Kitab Taurat pun dah sebut dah amal kebajikan ini. Baik. Habis itu, ha, kena pada stesen dia dah. Sambung pula lepas hari raya bulan Zul Qaedah. raya ha, sebulan, tuan-tuan. Ha, bulan Zul lah baru jumpa pula oleh Hadi. Hadis bab yang ke-22, bab pada menyatakan cinta itu adalah perkara yang diwariskan. Boleh wariskan kepada, daripada seorang ayah kepada anaknya. Wallahu Wallahu'alam. Wa ilmuhul atami.